Hari ni kita nak masak apa, Bek? Masak ikan terubuk, masin, masak asam. Masak asam. Bukan asam pedas ya. Asam. Masak asam Jawa. Bibi sedang memotong ikan terubuk masin. Saya tukang tengok saya tak pandai potong ikan masin. Ikan masin ni dia macam susah sikit nak potong, Bek. Susah sebab tebal kulit ni. Jadi kita bagi yang arif ni. Kita tahu masak sahaja. Mari Bibi tolong. Bibi lepas geram tak saya ke? Ya. Iyalah, ini kalau potong macam ni, susah macam ni, kena pakai geram. Bukan pakai garam, kena geram. Okey, so sekarang ni kita basuh dulu ikan masin ni dengan sabun jamsyir, okey? Untuk menghilangkan hitam-hitam dan bau-bau yang tidak enak. Okey. Patut bergila-gila pakai sabun apa? Bangsir. Jamsyir. Oh, jamsyir. Ya Allah, orang tak ada gigi ni memang susah lah nak cakap. Okey, kita goreng ikan masin terubuk kita ya. Okey, jangan ada yang komen pula kenapa minyak hitam. Tak tukar ke tak apa lagi hitam ke coklat ke kuning ke. Saya yang makan, bukan korang yang makan, okey? Tapi banyaknya potong bawang. Katanya tiap bak. Ketiaknya, ketiak pun ketiak ni bakso. Apa ketiak bakso? Busuk kalau makan bawang banyak. Sorry, ketiak tak busuk. Sebelum mengata kita cium ketiak sendiri dulu. Saya tak makan bawang kok bisa busuk ketiak. Alah Bibi. Mananya tak mandi, bukan sebab makan bawang. Ada ya. Perlukan bawang merah, bawang putih dengan cili padi, okey? Kalau suka banyak, banyak. Kalau suka sikit, sikit. Okey, saya suka banyak. Banyaknya cili berantin. Bisa nanti ni. Piyut sakit. Bibi mengeri aja. Bibi mengeri aja. Yang nak kasih pasang kau yang makan paling banyak. Apa? Cuma sedap. Masukkan air asam jawa. Pekat-pekat macam ni ya. Pakai asam jawa sedap. Pekat-pekat masukkan. Masukkan sedikit terbuk masin ke sini, okey. Garam sikit je sebab ikan masin tu dah masin dulu banyak-banyak ni. Okey, kemudian kita masukkan ikan masin terubuk yang kita dah goreng tadi, okey. Simple, dah siap dah ikan masin. Nampak. Ini makan dengan nasi panas, okey. Cukup dah. Menyelerakan, okey. Ada masin, ada pedas, ada masam, perfect, okey. Ini lauk simple kegemaran saya, okey.